baik. Okey. Sini sini kacau. Okey, tengok. Yang pertama. Okey. Yang ni dekat Hong Kong. Dekat Hong Kong. 2015. 2015. 2015. Ui, ni kat ya apa ni Sheila? Betul. Betul tak? Betul. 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 Yeay, bagus, bagus. Tadi apa soalannya? Gaya apa ni? Gaya mutu kok bulan. Ini buat Singapore. Ni dekat Singapore. Shanghai. Oh, Shanghai. Shanghai. I think so. No, Hong Kong. Hong Kong. Hong Kong. Hong Kong. Hong Kong. Hong Kong. Kenapa mata sebelah tu tutup eh? Tak tahulah. Angin tiup ni. Lah. Oh, angin tiup. Tak baik. Shanghai lah. Ini dekat Changsha untuk Hunan TV. Ini belum berhijab lah. Dah berhijab. Dah berhijab dah. Hijab hitam. 2013, 2014. Ini gaya apa ni Syah? Kau janganlah komen gaya orang. Itu dia memang tudung sarung. Macam itu. Tudung sarung tu. Oh my god. Wow. Ini kan. Bunga saya antara yang apa paling early pakai tudung tahun 2012 kot, if I'm not mistaken. Memang waktu tu tengah in ke bunga-bunga? Kakak, selagi ada colour. Oh ya? Macam selagi. Ini bukan parti politik eh? Bukan. Dia dah. Saya nampak. Wait, umur 22. Ini yang paling saya suka. Kenapa? Sebab ada taman. Kenapa suka? Sebab ada Ray-Ban kat bahu. Oh, Ray-Ban. Bukan Ray-Ban ni. Yang komennya ni tuduh Ray-Ban tu apa. Itu nampak tu. Pokok-pokok, bunga-bungaan. Meriah lah ni, meriah. Dia dalam hati ada taman tapi dia kepala otak sekali. Dia ada taman, tak faham. Ini dia ada kecelaluan sikit lah. Kreatif lah, kreatif. Okay. Ini tahun 2012. Ini nak pergi apa lah? Terben. Terben. Ini bukan. Ini yang nak pergi swimming tu. Yes, Kak. Yes. Itulah, memang saya memang... Kakak memang memahami lah. Ya. Itu memang gaya yang masa nak. Takkan lepas kita pergi sini. Tak tak. Kita memang 2-in-1. Oh. Sebab bila pakai tudung, memang dia pakai banyak-banyak inner. Dia konsep dia yang pakai tudung je, faham? Kita bolos saja. Yes. Kita bolos tu. Yes. Okay. Oh, wow. Ini dekat Singapore. Macam... Ini berapa tudung ni? Satu tudung satu ke je. Dua? Satu. Tapi dia ada macam baju tu macam ada hoodie dia. Oh, kat luar tu hoodie. Cantik. Cantik ke macam ke? Cakap betul-betul. Sebab jujur. Orang suka corak dia ke macam mana? Sebab saya rasa dia... Ini bukan alas meja eh? Bukan. Kan? Tapi kalau mak awak suka, saya boleh bagilah. Tak, dia simple lah. Saya rasa dia simple. Oh. Macam... Apa je? This is the completely opposite. Yes! Ini hot ni girl, effort, ni effort. Ini aberat ni. Aberat. Bunga detail bunga. Itu bunga ke tudung di macam kepok-kepok kan? Dia macam pin banyak lah. Rasanya dalam bila balik rumah, dalam satu jam ke anak buka tu. Cantik lah. Wow. Lepas tu muka ekspresi tu marah ke? Dia marah. Dia macam kau pahal. Ni apa ni? Kumpulan album ke apa ni? Ni saya actually kat China. Pasal diorang macam diorang kan suka ada rambut. So masa tu kita cubalah nak kena ada menggebang sikit. Yang dekat China, jadi yang pakaikan tudung tu orang Cina juga. Orang Cina, yang ni orang Cina pakai. Berani dia pakaikan macam style lah dia fashion. Dia cubalah fashion designer lah. Berjaya tak rasa? Gambar ni banyak juga digunakan. Saya terpaksa cakap berjaya. Macam balik. Saya rasa. The star kot. Shawl ni. Shawl ni. Ini macam budak universiti. 2015 kot. 2016. Adik nak pergi kuliah ke dek? Sekarang ni macam nak pergi kuliah. Tapi okey. Dalam banyak lapang gambar ni macam mana guys? Which one yang you guys paling suka? Saya suka yang dekat Singapore. I reason my comment tadi. Minta maaf. Singapore tadi? Okay. Yang macam dia bentuk alas meja sikit tapi bukan. Sebenarnya dia tudung. Kan? I like your comment. Because you very straightforward. Tapi dia akan penyebab gagal juga. Tapi okay. Take it as a compliment lah. Tak, dia macam wanita yang kental boleh menerima. Sikit pun tak nak jaga hati eh. Alas meja. Tak boleh. Saya memang penggemar shawl. Kalau nampak saya pakai bawal tu macam bila saya tengok oleh gambar yang bunuhlah aku. So saya memang tak boleh pakai bawal. Okay, anyways, all the best Sheila. Thank you so much. Jangan lupa beli tiket Journey to the Future kat Sisi Plenary Hall 4 bulan Mac ini di All Ticket Asia ataupun Ticket Charger. Bye-bye. Bye.